Sepasang suami isteri dihadapkan ke Mahkamah Session Kuantan atas dakwaan membuat penyambungan bekalan air secara tidak sah dengan niat mencuri air dari pengurusan air Pahang Pipe 2 tahun lalu. Tertuduh M. Rajagopal dan isterinya R. Sumati mengaku tidak bersalah. Mengikut fakta kes, dua rakan kongsi bengkel jentera berat itu didapati membuat penyambungan bekalan air tanpa kebenaran ke paip perkhidmatan pada satu tetiang meter sebuah premis kosong yang akaun bekalan airnya telah ditutup. Premis berkenaan didapati menjalankan kerja-kerja pembaikan jentera berat dan turut dijadikan tempat tinggal pekerja bengkel berkenaan. Mengikut fakta kes, mereka melakukan perbuatan itu selama 91 hari antara 1 Mac hingga 30 Mei 2016 di sebuah tapak kosong di Bandar Indra Mahkota Kuantan. Kes terbongkar selepas serbuan dan pemeriksaan dilakukan Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara Sepang di premis berkenaan susulan aduan oleh PIPE. Perbuatan itu menyebabkan kerugian berjumlah lebih RM5,000 kepada pihak PIPE. Pertuduhan dilakukan di bawah Seksyen 123-1 Akta Industri Perkhidmatan Air 2006. Sabit kesalahan boleh dikenakan denda tidak melebihi RM100,000 atau dipenjara tidak melebihi setahun atau kedua-duanya sekali. Kes dikendalikan pendakwa Raya Sepang Muhammad Helmi Razlan manakala tertuduh tidak diwakili peguam. Hakim Siti Aminah Ghazali menetapkan sebutan semula kes pada 5 Disember depan.